Sukan Malaysia Sukma merupakan gedung terbaik untuk melahirkan atlet-atlet untuk sukan Olimpik, terutamanya yang mampu menyumbang pingat emas kepada Malaysia. Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak, Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, penganjuran Sukma bertujuan menaikkan mutu sukan negara yang kini masih lagi belum memenangi pingat emas untuk sukan Olimpik biarpun memiliki populasi yang amat tinggi. Sebab itulah saya rasa kalau tidak dapat, kita perlu aturkan gedung untuk mengeluarkan atlet ini. Satu daripada gedung untuk kita mengeluarkan atlet adalah Sukan Sukma. Sukan Sukma dan siapa-siapa yang memenangi harapan saya di peringkat satu lagi, ISN, di peringkat KBS, aturlah supaya atlet-atlet ini dapat diasah untuk menjadi juara di peringkat yang lebih tinggi lagi. Kita tidak mahu jadi jago rampung saja. Bagus menang di peringkat negara saja. Tapi atur supaya Malaysia dapat harum namanya di pesadaran dunia dalam apa-apa acara sukan dunia. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media selepas merasmikan Pusat Media Utama Sukma Sarawak 2024 di Pusat Akuantik Panalela Rinong, Petrajaya pada Sabtu. Tambahnya, beliau juga berharap atlet-atlet yang masih berentap di Paris supaya berjuang habis-habisan bagi mencipta sejarah besar kepada negara untuk memiliki emas pertama kepada Malaysia. Dalam pada itu, beliau juga berkesempatan merasmikan pelancaran pusat penyiaran yang inovatif yang dijangka akan mengubah pengalaman acara sukan pelbagai acara di rantau ini. Saya dipahamkan memang yang datang itu ataupun teknologi yang digunakan adalah yang paling canggih di bawah sukan Olimpik kata mereka. Ya. Turut hadir Timbalan Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Hal Ehwal Korporat Penerangan dan UKAS Dato' Abdullah Saidol, Timbalan Setiausaha Kerajaan Sarawak Operasi merangkap Ketua Pegawai Eksekutif Sukma ke-21 Sarawak 2024 Dato' Hee Chang Kee serta tetamu kehormat yang lain.